Lain no. tak ya, lain tak elok Okay lah apa Can you play the video please Yeah, yeah, okay, okay. Alright, thank you Oh Oh Okey tak apalah. Cik kena main. Apa jadi? <laughs> apa jadi? Okey, tak apa-apa, apa? Tak apa, tak apa. Uh, something wrong with the video maybe. Okay. Hello, assalamualaikum semua dan selamat malam. Berjumpa. Alamak, saya tak nampak pulak. Okay. Nice. Okay, kita start semula eh. Ha. Okay, we are back. Assalamualaikum semua. Kan? <laughs> Hai semua. Masih kita ada peminat lah. Peminat Syaira di sini. Oh wow. Sini. Terima kasih. Terima kasih. Uh, itu daripada Kasi Ayah Cincun. Uh, channel That's Kind Nature. So, kita ada live secara langsung dari Facebook dan dari YouTube. Okey. Okey nampaknya uh, apa uh, saudari Emma mengalami gangguan uh, internet. So okey uh, Assalamualaikum dah hai semua selamat hai. malam. Ah, okey. Tak ada lain. ah, oh, selamat. Lah, okay, tak tak apa kan. Tak apa tak apa. <laughs> tak apa. Okey so malam ni kita ada sesi bersama dengan saya basically. <laughs> okay, bersama uh, Dark Sky Artist. Uh, saya syairah dan saya merupakan dark sky astro artist ataupun space artist lah uh, dan malam ni saya akan membuat sedikit sharing tentang um bagaimana untuk mengekspresikan seni uh, dalam pengetahuan astronomi dan juga uh, langit uh, mengeksplorasi langit malam Okay, um saya ingin ucapkan terima kasih kepada yang datang menonton dan malam ini saya akan cuba sedikit sebanyak um, Memberi ilmu tentang bagaimana Untuk me, meluahkan rasa cinta dan rasa uh, kagum Terhadap bidang astronomi, langit malam uh, Bila saya cakap uh, bidang astronomi itu uh, Maksudnya berkait dengan langit malam uh, Astrophysics, cosmology uh, Dan bidang yang termasuklah Okay, so um, okay, Emma, Emma dah kembali. Okay, <laughs> <laughs> Emma, Emma <dah> kembali. <laughs> tahu, <laughs> saya dah buat briefing. Okay, saya dah buat oh, briefing. Dah apa tadi? Ah, pasal apa? Saya oh, uh, briefinglah okay. uh, uh, tentang malam ni lah. Okay, so um, saya uh, apa? Das kami ada post kan. So malam ni ada uh, tiga bahagian, tiga bahagian untuk lah kita malam ni, yaitu um, uh, sedikit apa uh, apa ilmu perkongsian ilmu tentang bagaimana untuk mengeksplorasi langit malam menerusi hasil karya seni. Um, digital uh, painting live untuk space arts. Uh, saya akan buat tu. Dan last sekali ialah pelancaran Astro Art Competition. So bersempena dengan pertandingan Astro Art tu, saya ah uh, inilah live malam ni untuk pelancaran tersebut juga. Okay uh, Emma ada apa-apa <laughs> ah okay. jadi itulah uh, so kita nak menyebarkan lagi apa tu nak uh, tentang nak menyebarkan lagi tentang ilmu pasal langit malam bukan saja melalui gambar tapi melalui juga melalui satu seni yang dibuat uh, yang boleh dibuat iaitu menggunakan uh, painting uh, ataupun hmm. menggunakan seni halus Seni visual, uh, so nak mecat ke, nak melukis ke, tak kisah melalui dari kertas ataupun melalui digital. Itu yang kita akan uh, apa, bincangkan pada malam ini. Uh, kita malam ini kita ada Encik Kuhash ini, kita punya uh, pemenang minggu lepas-lepas. Uh, kita ada juga uh, Encik Zaz Jazli, peminat kepada Puan Syairah. Uh, kita ada Encik Syarin eh, sekali. <laughs> dan ada Encik Nakyudin. Ah tak apalah kita kita santai-santai je ah nak tengok Syaira hmm. ah terangkan lagi pasal yalah eh ah biasanya ah kita biasa dulu masa sekolah melukis je kan tapi tak pernah pun tapi pun tak terfikir tau nak lukis pasal langit malam hmm. nak lukis bintang ke nak lukis galaxy pun tak terfikir tau waktu sekolah nak buat benda tu ha ah, sekarang ni berfikir macam Tengok Syaira buat painting macam ma'a ah, ke? Kenapa aku tak dulu tak buat macam tu? Lukis anime <laughs> boleh tapi aku tak <laughs> lukis Galaxy kan apa bukan. Nah. So kita uh, saya pasti kat luar sana kat, uh, dalam Malaysia ni ramai yang uh, suka seni, uh, yang berbakat dalam seni. Uh, kita nak cuma nak nak selitkan tema astronomi dan tema yang kita akan Uh, bawakan untuk International Dark Sky Week, kita akan uh, bagi tahu pada akhir rancangan kita ni. <laughs> okay. So kita teruskan. Uh, so kita bagi peluang kepada uh, Puan Syairah. Oh, Mrs. Kuhashi ni, Sorry, sorry. Mrs. Sukashi ni. Okay. Hmm. Kita uh, boleh berikan ruang kepada Puan Syairah untuk terangkan lagi lah uh, apa, apa yang kita boleh buat dengan astro art ni. Yes. Terima kasih Emma. Okay jom kita teruskan eh. Alright. So Shahira ni kan dia dah uh, banyak banyak tau dia punya gambar. So kalau, siapa yang nak tengok kan gambar-gambar Shahira dah buat, sila tengok dalam Facebook dia, Shahira Stargazer. Okay dia ada banyak painting dia tau. Ada uh, painting apa? Planet 8 planet dekat dalam sistem suria ni dia ada buat. Dia ada buat planet ah uh, Maret ah uh, bulat punya ah saya <laughs> from canvas to cosmos okay ah okay tajuk malam ni from canvas to cosmos okay alright uh, okay Jom kita teruskan alright okay seni okay ni adalah ah uh, tema ah uh, secara formalnya lah karya yang dicipta uh, dengan kemahiran dan kecekapan dan kebolehan untuk mencipta sesuatu yang indah. Okay, ataupun dalam bahasa Inggerisnya, the expression or application of human creative skill and imagination. So, apabila kita cakap seni ni, kita akan kaitkan dengan kreatif, um, imajinasi, imaginative. kita akan kaitkan dengan colourful, kaitkan uh, dengan apa benda-benda yang berwarna-warni dan benda-benda yang uh, apa yang lain daripada yang lain. Uh, bila kita cakap seni ni, okay? So, uh, they say that um, art is your intelligence having fun. Ha, ah, macam tu. The way your brain wants to have fun is through art. Okay? Alright. Meanwhile, astronomy. So, malam ni ah uh, saya akan cakap pasal astronomi lah. Kita secara, secara um, umumnya kita panggil astronomi lah eh. Sebab ah uh, uh, saya ada letak tajuk tu langit malam. Tapi tu berkait lah dengan astronomi eh. Astronomi ni adalah ah. Uh, Ilmu tentang objek-objek angkasa Seperti bulan, bintang aa, Planet, galaksi aa, Dan sebagainya lah Nebula, aa, lupa nebula tu penting <laughs> Okay dan um, Salah satu daripada cabang ilmu lah Yang berkait dengan mempelajari Objek-objek uh, -objek di langit aa, Itulah astronomi So jom kita tengok perkaitan lah Antara, antara uh, seni dan astronomi Okay. Manakala cabang seni ni, okay. Cakap pasal seni pula. Okay. Cabang seni ada banyak. Bukan bukan saja kita tengok. Okay. Melukis seni. Okay. Ada benda lain juga. Okay. Contohnya penulisan. Penulisan kita boleh uh, bersajak, uh, mengarang novel. Okay. Seni visual ni yang saya buat lah. Yang saya selalu buat. Iaitu um, uh, melukis menggunakan akrilik di atas canvas. Uh, dan juga saya juga occasionally okay, saya buat uh, watercolour lah. Uh, both traditional and art. Uh, digital, traditional and digital. Okay. Uh, next is music. Okay, music ni uh, juga salah satu daripada cabang seni. Okay, persembahan ataupun lakonan dan juga last laskali uh, arkitek Okay, um, um, lukis bangunan, desain, uh, uh, apa uh, bangunan itu uh, juga adalah salah satu daripada cabang seni. Okay. Jadi cabang seni sebenarnya luas Okay kita tak, uh, dia macam Spektrum tau, dia bukannya um, uh, Apa ada ada Benda yang spesifik, dia macam spektrum Dia boleh menyelip-menyelip Masuk dalam pelbagai bidang Dan salah satu bidang yang saya ingin Jelaskan hari ni ialah astronomi Okay, okay. Apakah signifikan Seni dalam astronomi okay, Sebab seni dengan astronomi ni sebenarnya Sudah berkurun lamanya Manusia dah Menggabungkan kedua-dua bidang ni Okay, daripada uh, Mulanya manusia tengok uh, Di langit uh, Dan ingin uh, figure out the patterns in the sky Okay um, So, the patterns uh, yang manusia figure out tu Sebenarnya adalah salah satu daripada seni Sebab otak kita ni Manusia ni prone to see patterns Okay Okay, salah satu uh, signifikannya adalah Untuk memeta burus-burus di langit malam jika okay, kalau kita tak uh, libatkan seni dalam memeta burus-burus langit malam, kita tak dapat see the relation. Kita Tak boleh tengok ada sentuhan manusia di langit. Ah, uh, so dengan kita berimajinasi, dengan manusia zaman dahulu berimajinasi dan melihat langit malam ni dengan uh, pelbagai cerita, uh, mitologi dan uh, apa-apa uh, benda-benda yang uh, yang bermain di fikiran orang lah. Ha, benda tu lah akan memberikan sentuhan kepada uh, manusia untuk um, apa membentuk burus-burus yang -burus kasar. Lepas tu merekod pencerapan di langit malam. Okey dengan tepat dengan tepat berserta uh, visualisasi. Okey. So dulu kita tak ada kamera. Uh, zaman dulu manusia tak ada kamera. So salah satu caranya contohnya um, Galileo Galilei dia melukis. Okay, dia melukis pen, uh, melalui benda yang uh, apa berdasarkan benda dia cerak, dia lukis sebab apabila dia melukis dia sebenarnya telah menyimpan data lukisan tu seni tu adalah data okay untuk manusia zaman dahulu ha jadi apa yang berlaku di langit malam pada waktu tu dia telah rekod melalui hasil seni okay merakam keindahan fenomena di langit sekejap lagi saya akan tunjuk beberapa gambar yang merakam uh, keindahan fenomena di langit malam a uh, melalui lah sebab zaman dulu kita tak dapat capture a uh, capture apa objek uh, apa objek ataupun fenomena di langit malam uh, dengan cepat so apakah yang uh, manusia ni buat dia melukis ha uh, melukislah uh, uh, a oil painting ke acrylic ke okay menggambarkan rupa objek di angkasa yang tidak Uh, dapat dilihat atau dirakam secara langsung. Okey. Zat ni bukan sahaja zaman dahulu tapi zaman sekarang. Saintis-saintis juga me mendapatkan pertolongan daripada bukan pertolongan sebenarnya. Sebenarnya mereka bekerjasama. Ya, yeah. bekerjasama dengan um, visual artist. Okey, visual artist untuk menggambarkan objek yang kita tak dapat melihat secara direct. Uh, dengan mata kasar ke dengan teleskop sekalipun tak dapat tengok. Eh, contohnya planet kan. Okey, planet exoplanets. Okey. Exoplanets ni kita dapat a uh, manusia dapat detect dia sebab ada fluctuations in brightness pada bintang tu. So di situlah a uh, di mana saintis dapat tahu okey ada uh, planet sedang eclipse um, a ada punya bintang tu. Tapi macam mana rupa planet tu? Ah uh, okey, um Uh, salah satu cara untuk menggambarkan planet tersebut adalah melalui seni. Okey, jadi contohnya uh, di uh, Caltech, Caltech, um, NASA Caltech tu mereka ada uh, scientist visual artist. Ah, uh, so these artist ada ilmu dalam bidang astrofizik. Uh, so disitulah di mana kita dapat tengok sains dan seni bermain astronomi dan seni bermain okey seterusnya membuat simulasi okey contohnya kita uh, dulu kita tak dapat uh, sebelum um, the image of black hole uh, was released we only able to visualize it through arts. okey but bukan um, bukan saja-saja visual uh, bukan saja-saja tau um visual artist ni Menggambarkan black hole ataupun the objects tu They are not making random guesses They are actually making intellectual guess On what to paint Okay, based on the data, the scientific data Okay, jadi Scientist tu membuat uh, Scientist tu bekerjasama dengan artis, dengan uh, visual artist Dan membuat satu image yang tepat berdasarkan data Dan kalau kita tengok perbandingan black hole yang telah di capture Dan black hole uh, simulasi Lebih kurang sama Ha. Okay So seterusnya Haa uh, yang saya suka buat menyebarkan kesedaran tentang keindahan langit malam Dan aa uh, apa yang saya buat sekarang ni bukan sahaja keindahan langit malam Saya nak sebarkan kesedaran tentang Aa uh, pen, uh, kesedaran pencemaran cahaya dan juga langit kelak. Okay. So itulah banyak lagi sebenarnya signifikan seni dalam astronomi ni. Sebab seni dengan astronomi memang tak dapat dipisahkan. Sebab so, macam tu lah kita nak menggambar, melalui seni lah, sini lah kita nak menggambarkan apa yang berlaku di langit malam. So it is beyond our reach. So one of the way for humans to reach those unreachable night sky objects is through arts. Ini okay. Okay. adalah salah satu karya uh, Yang paling famous lah Semua mesti pernah nampak lah gambar ni Okay, Starry Starry Night By Vincent Van Gogh okay. Selain daripada gambar ni um, Van Gogh juga ada buat satu lukisan lain Tapi inilah uh, Yang bertempatkan malam juga Tapi yang inilah yang paling famous uh, Yang ni, uh, this is the famous uh, The most famous one Starry Starry Night Yang ni okay, kasihan lah Kalau nak tahu tadi gambar ha? tadi tu Ada ha? yang mengatakan ha? gambar ini ada nebula yang dia letakkan sebenarnya. Haa dia, dia, ada nebula. Ah, dia, dia ada cerita dia ah, kat tengah-tengah-tengah tu sebenarnya tu ada gambar nebula tapi aa ah, waktu tu bukan oh, sorry, sorry bukan nebula, supernova ada oh. yang berlaku pada waktu tu dia meluk, dia melukiskan supernova yang meletup tu ada yang bintang yang cerah. Oh so ah. that's one of the way Van Gogh nak capture Data tentang uh, supernova tu, so his painting. Wow, amazing! Aja suruh ini. Gambar-gambar yang macam, uh, uh, kalau uh, kayak, or, yep. macam apa? Kebanyakan saintis yang dia belajar dia mengkaji tentang eksotik itu, atau mereka keadaan dia bimasupiter adakah dia mempunyai apa tu uh, apa elemen seperti iron ke apa ke atau so, uh, dan temperature temperature suhu suhu planet tu adakah dia panas atau tidak so dia akan bagi tahu dengan artis okey keadaan dia macam mana keadaan dia berdebu so keadaan dia ataupun keadaan dia ber, bertaufan so artis tu akan membayangkan And artis tu lah yang akan melukiskan, buat ilustrasi uh, So itu yes. yang pentingnya uh, artis-artis yang seperti Syairah ni uh, Untuk membuat ilustrasi supaya kita boleh nampak tau orang yang Kita boleh bercerita kan tapi kalau kita cerita je tanpa lukisan Tanpa nampak visual, uh, kita tak nampak sangat gambarannya macam mana uh. Betul Ada soalan so the daripada artist, penonton ha? Okay. selamat okay. selamat penonton uh, encik Kimofet tanya adakah betelgeuse betul-betul dah meletup ai ah, encik Kimo uh, pada tahun lepas dia memang nampak dia macam malap cerah malap cerah tiba-tiba malap tiba-tiba malap tiba-tiba dia kembali kepada cerah seperti biasa taklah tak, biasa dia yeah. nak ke lah. so dia belum lagi meletup ya kalau dah meletup uh, dia uh, kita kita adalah bunyi-bunyi uh, yang nanti InsyaAllah. Betul. Bukan, kalau. Dia, dia dia luar, eh. Tapi media lah. News daripada kita. Hmm, uh, betul. MGO, actually, akan menceritakan lah. Okay. It, it will be a big thing. Lepas tu yeah, kalau nak follow tentang Beetlejuice punya perkembangan boleh ke Twitter. Uh, pergi uh, tweet handle Beetlebot. B-E-T-E-L-B-O-T. -E uh, boleh follow lah dia punya fluctuations in brightness tu. Uh, dia akan update update update. Okay. Okeylah. Ah uh, ada diletakkan dalam a uh, komen Bit, apa tu? Tu pintu handle. So ada dua bintang kami tunggu eh. Satu adalah a uh, bitter juice dan satu lagi adalah apa Antares. Ah dua bintang hmm, super red giant. Ha ah, saya yeah. dah letak. Ah dah ada letak link. Ah kita boleh tengok yes. ni. Ha ah, kita <laughs> kena up ni eh. Sila tengok ni link sini, link di bawah ni. Okay. Untuk uh, mengetahui lebih lanjut tentang uh, Beetlejuice. So, Encik akan sentiasa update tau dalam file online tentang ni. So, apa yeah. tanya Encik Syari tau. Jangan tanya kami. Ya, <laughs> tiba. Kalau <laughs> online memang akan selalu update lah tentang uh, fenomena menarik. So, don't worry. You got file online, Malaysians. ya, <laughs> yeah, falang online akan keluarkan tentang langit malam. So, Syairah pula akan melukiskan langit malam. Ah, saya ada, ada gambar. Yeah. <laughs> Alright. Okay next is okay. the great comet of 1680 over Rotterdam by Liv Verschweer. Saya tak tahu. Sorry I butchered that name so so sorry but ah <laughs> uh, okay. Ini adalah uh, comet yang sangat cerah pada uh, tahun 1680. Dia macam comet Ison tu. I S O N tu Emma. Kecerahan dia. Ha uh, so um pada tapi ta tahun 1680 mana ada kamera untuk capture this moment so the artist a uh, uh, live ni live ni dia tolong uh, dia tolong visualizekan untuk kita Maklumat zaman sekarang how does the great comet of 1680 looks like ah uh, so this is the role of astro uh, apa uh, arts uh, in astronomy it will deliver message Throughout centuries. So this painting have delivered message for hundreds of years. Uh, so we can see how does the great comet of 1680 looks like. Dan kalau dalam lukisan ni nampak ada dia orang pegang cross tu sebenarnya adalah alat, -alat untuk uh, mengukurlah uh, kedudukan comet tersebut. Okay next the meteor of 1860 wow, Frederick Edwin Church. So, ha. Gambar comet dengan dulu dengan sekarang kan Cuba so, cakap macam komik dulu dengan sekarang kan macam, huh? macam kat gambar yang saya tunjuk pun Macam boleh nampak dia punya Ada dust tail dengan ion tail Ada dua macam yes. situ Macam mana sekarang Haa the... so, uh -uh, orang dulu Macam mana okay tu satu tau satu dia ada nampak tail dia Yang kedua kan Ada kan pada tahun 1680 Waktu tu mesti tak ada pecah cahaya sangat kan Rasa yeah. kurang tak juga lah ke. Tapi tak tahulah. Sebab so, kan ni mungkin dekat. Masa kurang kot. Tak ada lah LED macam sekarang kan. So hmm. waktu tu dengan tak adanya pencaman cahaya. Lepas tu tampak tak dia punya bayang. Dia ada bayang. Waktu malam ni ada bayang. Hmm, Jadi, okay, betul. So, nampak langit warna merah kan. Ha, langit warna merah. Hmm. Mesti so, ada bayang dia. Ada bintang dia. So, so kalau kita kan dari segi sains kan. Okay tengok tau tu bintang apa kan lah, dia pergi tu. Ha, so, <laughs> kita tengok ni bintang apa lah, ni. Ah tapi nampaklah dia punya apa? Kalau kita lah kita, kita akan bincang tau yang dari segi apa bayang dia. Okey, dari situ uh. dia arah dia arah mana. Macam on point lah, on point. Ha, ah, betul. So, oh, hebat Emma, good kita, good good. Apa spot on. <laughs> you have the eye of an artist. Ah takdelah. Kita tengok, <laughs> tengok apa yang apa yang ada. Betul ke? So kita macam wow ni first time kau tengok sebenarnya. Oh, ada punya gambar macam ni eh tahun 1650 hmm. tau Bukan tahun 2000 eh. Kita dah tahun 2000 2001 okay. <laughs> dah. Wow, 400 tahun eh. Mm -mm. Hmm. So dia so, ni gambar 400 tahun lepas. So this image actually speaks a lot of thing uh, about the direction, uh, kecerahan langit pada, pada waktu, waktu tu bila Ah ah ya. ¿Eh? Okay. Just continue lah. Ah, okay. Syarine, <laughs> adakah ah, okay. lukisan Great Comet tu accurate? Ah, Cik ah, Sharin tanya, adakah bita-bita huh? lukisan Great Comet 1680 itu accurate dengan kedudukan Buruj ketika itu? Ada tetap pasti hmm. Bahawa kan, ha, so uh, tak ada Tak baca lagi apa dia punya kajian Kan menarik ha, katakan so kata. uh, Kalau katakan Sebab lah, dia punya fokus tu kata. adalah comet tu so the the comet actually overshines the uh, Apa Constellation is uh, the constellations in the night sky So dalam Image ni sebenarnya so it speaks about the Brightness of the comet as well Probably Encik Syarif probably uh, Buruj tu memang betul Memang uh, tepat uh, Apa bukan tepat lah uh, Mungkin um, Samalah dengan apa yang dia tengok Di langit malam, pergi tengok di langit malam tu Tapi dia highlight di sini adalah Bintang-bintang uh, yang cerah Sebab hmm. that comet Is so bright So it overshines the uh, Apa, uh, the dimmer stars uh, hmm. Tapi I cannot Make up the, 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 the Apa, the constellation lah nampak macam Scorpio nampak ada, nampak macam-macam. Tak tahu kan? So, ha, nanti, tapi lah, hmm. uh, untuk asyik kita, boleh kena kaji, boleh kaji tahu macam Rotterdam kat mana. So dia menghala hmm, mahala bahagian, barat, uh, sunset kan. Kalau hmm. sunrise pun boleh jadi ke warna ni? So, sunset lah warna merah kan. So mesti hmm. sunset lah barat. So waktu huh? ni 1680 tahun 1680 waktu dah barat dekat Rotterdam dengan latitude longitude dekat situ apa dekat Netherlands ha so kita kita boleh cakap ya dekat ha. Holland Holland dia Rotterdam ni dekat Holland ha, eh so, uh, lah. uh, Netherlands ha uh, Netherlands, uh, Netherlands. Uh, Holland in Netherlands ha uh. so bahagian utara lah ke, ke utara sana hmm. so of course lah, tak boleh tengok Scorpio kan ha so right. ni bukan Scorpio lah <laughs> hmm. Hmm. So kita, nanti kita check balik, Kita ha. check balik eh. Ha ni kita check balik uh, eh. Kalau penonton ha. try check check balik. Kita check balik. Okey. <laughs> okay. Okay, nanti boleh <laughs> Okay, next is The Meteor of 1860 wow. by Frederick Edwin Church. Sebenarnya, um, dia ni, Frederick ni, dia adalah seorang artis dan seorang poet. Ah, So, in line with this um, lukisan, this Painting actually uh, comes with a poem. Ada poem bersama dengan painting ni. So dia nak cakap dia sebenarnya nampak string of comet masa tu It was so bright and then dia decided lah untuk capture the the the, the apa the beauty uh, of uh, the apa the comet crossing pada malam tu. So actually this one comes from his memory. Sebab lah comet kan uh, apa meteor, meteor sorry. Meteor kan ah uh, just sekilas je nampak. But this one is actually uh, apa? Earth grazer, a uh, fireball, ah hmm. uh, fireball. So dia nampak melintas tu. Ah uh, tengok eh. Ah uh, kalau kita tengok dalam image ni, ada dua. Lepas tu ada debu-debu sisaan debu yang tertinggal dekat belakang tu. And it was so bright that it reflected uh, in the lake. Ah, dekat bawah tu sampai dia illuminates the nearby lake and also the bushes. So, ah, that's what tell us is actually a fireball yang cross pada malam 1860 tu. Okey, Okay, ah, hmm. Itulah, waktu tu Alright. kan dah ah lagi kan nak ambilkan pakai kamera phone pun tak boleh lagi kan. Hmm. Dashcam pun tak ada. Hmm. Dashcam pun tak ada nak rakam. Memang tak ada. So by memory lah dia melukis. Betul betul siapa yang yeah. sebelum ni pernah tengok meteor ke? boleh lah try. Hmm. So, tapi ah uh, one thing about art is that kalau kalau saya lah if it's me artist will over kan ni sengaja tau exaggerate the picture because the arts need to speak ah uh, the Fokus, the main focus. So kita exaggerate fokus tu. So in this picture, the focus is the fireball. So yeah. the exaggerate um, fireball tu supaya kita nampak the message in this picture wants to tell us about what? Okay, the fireball. Uh, it's an earth grazer. Ada uh, trails of uh, dust uh, dekat belakang uh, yang terbakar. Uh, it was so bright. So macam tu lah uh, cara art sebenarnya nak me, uh, nak convey the data yes untuk convey data dia the artist need to over exaggerate what uh what they see as the Tapi main the keadaan purpose. dia kan macam macam hmm. sama tau dengan keadaan yang sebenar sebab kan lah betul-betul fireball yang waktu malam hmm. malam yang gelap dan fireball yang hmm. cerah macam ni kan memang hmm. memang boleh nampak cahaya dia dekat dekat bawah tau katalah kita dekat uh, luar rumah kan memang betul fireball yang cerah macam ni Cerah lah. Dia boleh illuminate, bercahayakan dekat atap. Atap tu boleh nampak cahaya dia. Cahaya dekat atap cahaya lah. Ha. Mm. Tapi kalau gelap memang boleh nampak. So nampak eh. Yes, yes. Di sini pun nampak dia punya pokok kat tu ada detail lah. Detail pokok dia nampak. Mm. Detail macam ada apa ni ya. Kat tengah ni. Haa. Uh nampak betul ada, ada lake ada ya? leak ni sampai some... batu batu hmm, ada leak ah ha, macam hmm. di tengah ni pun nampak tu ada punya detail dia so maksudnya kat situ dia dicahayakan hmm 1860 lagi so dark kan? sky memang dark sky lah masa hmm. tu ah uh, fully dark sky hmm Okay okay next is uh, Galileo Galilei Okay Galileo Galilei sangat famous lah uh, apa dia gunakan tele manusia pertama yang gunakan teleskop untuk tengok uh, the galilean uh, moons of jupiter dan juga uh, to detect the rings uh, of saturn Okay, dia juga ada hasil seni yang dia panggil sidereus uh, noncius uh, tapi saya tak ingat ada nama dalam bahasa inggeris uh, stella uh, the stella messenger Ah, ha, the stella messenger tak silap saya kalau kalau penonton boleh tolong carikan uh, betul tak tak salah telah messenger by Galileo Galilei dalam buku tu merupakan kompilasi dia macam astrofotografi dia lah tapi through art lah ter, uh, melukis lambat sikit lah astrofotografi dia tu sebab so, dia tengah ah uh, what he see what he saw from the telescope uh, in form of arts uh, dalam bentuk lukisan macam ni so nampak tau detail kalau zaman dulu memang kena betul-betul mata tu kena train Okay, as an artist, memang kena train mata untuk tengok. Tengok daripada seringkas-seringkas bentuk kepada se apa sekecil-kecil benda. Okay, so uh, apabila kita sebenarnya apabila kita melukis sambil membuat pencerapan, kita sebenarnya telah train our eyes, melatih mata kita untuk melihat detail. Sebab uh, kita cakap, oh, um, alah, tengok je lah masalah kan? Tengok je lah, uh, ada, oh, ada batu, oh, ada, uh, ada, oh, warna. Tapi benda tu bukannya, bukan sekadar tengok. Kena latih mata untuk melihat apa yang penting untuk melihat data. Okay. So uh, dalam, okey contohnya dalam gambar ni nampak dekat terminator line tu antara uh, waxing gibbers ke uh, apa uh, apa uh, quarter moon tu. Uh, dia daripada kan dia ada daripada waxing gibbers ke quarter moon tu. Apa yang Galileo Galileo nampak? Okey kawah-kawah yang dia nampak highlands yang dia nampak uh, pada dua fasa yang berbeza ni. So those are data and that time Artislah yang akan melihat sekecil-kecil data tu dan Translate it in form of art ha, So inilah apa yang Galileo Galilei buat ha, Kalau uh, tak ada masa bolehlah search uh, The Stella Messenger Untuk tengok hasil-hasil seni Galileo Galilei So nak cakap so, tak, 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 ha? Ha? Kan, Kita sekarang ni kita boleh ambil gambar Tapi data hmm. dia macam kita tadi kita, kita boleh ia Emma dia Emma, Emma tak jelas. Dia oh. ah, ah sekali lagi sekali lagi. Kita nak mengedarkan apa cerita, gambar lagi so gunakan, gunakan apa yang uh, kertas lah dia mencatat menggunakan gambaran so itulah maksudnya tak semua jangan, semua saintis tak boleh apa tak perlu ada kesenian dia tak perlu ada seni dia. So, dia, kena belajar juga seni dia tu so seni macam kata Aki kena ada seni dia dia hmm. So, Betul, saintis saintis dulu hmm. hmm, saintis dulu juga merupakan artis. So kenapa kita sekarang nak deny arts Ah, uh, in nak deny arts uh, ada uh, kan uh, apa persepsi orang ni oh arts. Eh. Faham tak kalau <laughs> oh, ambil pula, arts. ya, macam tu lah. Ha. Sebenarnya arts dan sains uh, are in need of each other uh, Diperlukan betul, betul. Betul. Bukan uh, zaman sekarang Daripada zaman dulu lagi sampai zaman sekarang Okay mm -hmm. next, uh, the celestial map Okay ni lah yang saya cakap mula-mula tadi uh, Memetakan bintang tu Okay memetakan buruj-buruj ni Okay so bila kita tengok Okay saya bayangkanlah. Sebab dulu saya tak ada pengetahuan tentang bintang. Saya tengok dia langit. Sama je. Sama je. Ha bintang. Okey. Cantiknya. Tapi bila kita tengok dengan visual, visualisasi bentuk buruj-buruj. Ada beza. Memang ada beza. Sampai tengok tak puas sampai esok pagi pun boleh tengok lagi. So that's how how much arts can touch you dalam uh, mengamati sesuatu benda ha uh, so apabila uh, kita tengok langit dengan kesenian kita akan rasa lebih berhubung dengan langit tu so arts actually link you to something unreachable ha uh, so how macam macam mana kita nak ekspresikan uh, apa apa visualisasi kita terhadap langit tu kita melukis kita uh, berseni orang zaman dulu dia berseni dia bercerita dengan bintang-bintang di langit malam. Itu salah satu seni juga. Penulisan. Dia melukis um, berdasarkan uh, apa yang dia dapat tengok. Memanglah kita nampak eh tak ada bentuk uh, tak ada bentuk cancer je cancer. Tak ada bentuk ketam pun tengok. Ha. Tapi sebenarnya kan? Tapi sebenarnya orang zaman dulu dia sangatlah imaginatif. Dia tak, uh, macam kita zaman sekarang ni uh, Banyak kita dapat tengok screen kan, okey online apa semua Orang zaman dulu apa dia boleh tengok? Dia boleh tengok langit Dia boleh tengok bintang, dia boleh visualisasikan Dalam bentuk lukisan, dalam bentuk uh, hasil karya seni Dalam bercerita So macam itulah orang zaman dahulu Dan juga sampai zaman sekarang menyen, uh, menghub, Berhubung, berhubung dengan something so unreachable Through arts, okay Ah ha, ni lukisan so, daripada 1670. Sebab kata Encik Syaring, orang kata, Encik Syaring kata, orang kata ha, adalah ha. lebih efektif kita melihat dengan mata sebagai input dan menzahirkan kembali output dengan jari jemari. Oh boy. Uh, betul. Oh uh, my god. Betul. Yeah. I like, I like, uh, I like how he put it in words. Macam saya ni bercakap, oh, uh, lala sekali Encik Syarin dah, dah, dah ringkaskan. Betul. Input ah. melalui mata, output melalui lukisan. Macam tu lah uh, dulu saya belajar macam mana nak tengok bulan. Bila saya tengok bulan, um, saya akan lukis. Okay, lukis. Uh, apa tengok detail, tengok rujuk buku. Okay, ni apa yang saya sedang lukis. Sebenarnya bila kita, kita, melukis sambil melihat ni, kasut, benda tu adalah multi sensory. Kita menyentuh, kita melihat. Okay, kita meras, apa, Uh, feel, rasa, rasa kertas tu gosok-gosok sikit uh, bahagian yang ada ada bayang-bayang. Uh, uh, semua tu uh, multi sensory lah. Okay, kita kita experience the universe with a whole of our senses. Okay, uh, bau pensel, bau pensel ah uh, bau. Okay, ada bau pensel ada bau cat, bau kayu, okay? kayu je. Uh, bau kayu, bau kayu semua benda tu, benda tu sebenarnya akan uh, stimulate us to remember untuk ingat. Okay, apa gunanya kita tengok tapi kita kita dah lupa benda tu. So, salah satu caranya adalah untuk merekodkan melalui hasil seni. Okay? Alright, okay. Ni yang modern. Okay, tadi tu yang zaman 16, 18. Okay, ni yang modern. Illustrations of Trappist One System. Ni adalah exoplanet yang telah uh, Uh, sebenarnya ni bukan dirakamkan tapi Spitzer teleskop telah detect exoplanet yang namanya Trappist One System dan divisualisasikan oleh Robert Hurt visualization scientist at Caltech dan Tim Pyle ya, Hollywood multimedia producer. Okay, uh, Robert Hurt ni visualization uh, visualization scientist ni ju juga astrophysicist. Ha, uh, dia astrophysicist, dia membuat visualisasi secara Berpendidikan lah bukan wild guess ha, Tapi secara uh, uh, educated guess Okay macam mana, how does the planet look like uh, Melalui apa yang telah uh, kita uh, tengok dekat Solar system kita ni, kita reflect balik dekat sistem luar macam mana uh, Okay Ni zaman sekarang, ada banyak lagi sebenarnya zaman sekarang tu Boleh tengok yang uh, neutron star colliding Black hole, collision kau boleh tengok Andromeda punya collision dengan Milky Way. Itu pun hasil seni juga Sebenarnya. Memerlukan Visual artist untuk membuat um, Visualisasi ilustrasi Terhadap ha, dia ah, ilustrasi Simulasi gambaran, gambaran. gambaran dia macam mana lah kalau dia ber, Apa macam berlanggar ke hmm. Ataupun macam mana bentuk Ni apa uh, gambaran warna Warna planet Exoplanet semua ni hmm, so, Betul. Uh, so dia gambaran Dia So kita kena oh macam ni. Hmm. yap betul tu. Alright, next. Okay. Um, seni dan astronomi, okay. Seni membantu ahli astronomi untuk berinteraksi dengan data yang dia boleh. Macam saya cakap, seni bantu kita untuk berhubung dengan um, benda yang kita tak dapat tengok atau tak dapat capai. So, bila saintis dia dapat data, dia tak boleh directly um, berinteraksi dengan planet, ke dengan uh, nebula, ke dengan bintang-bintang. Uh, ke tak boleh. So uh, dia cuma dapat, okay, dapat data. Dia uh, uh, dia akan bersama dengan artis untuk memvisualisasi dan membuat simulasi terhadap data yang diperoleh. Seni, of course, elemen penting dalam memacu ilmu astronomi. Okay. Alright. Okay. Uh, sekarang ni saya nak tunjuk sikit lah beberapa hasil karya yang telah saya cerita. tadi tu apa sebenarnya nak bagi tahu ayah, kenapa ayah. seni tu penting <laughs> dalam ayah, bidang astronomi ni. Ada pengusaha Encik Daim. Kursi okay. kursi Daim kata mungkin dia tengok spectrum absorption eh? daripada planet tu. Uh, jadi tahu hmm? elemen sekian warna sekian lah warna dia. Uh, elemen sekian ada hmm. warna sekian. Uh. So macam untuk uh, planetary scientist, dia hmm? akan mengambil uh, absorption spectrum daripada sekian planet lepas tu tahu elemen elemen dia apa so mm. uh, elemen apa mengeluarkan, dia ada warna apa so itu yang uh, dapat dia dapat bagi tahu dekat apa ni uh, artis untuk membuat illustration ah uh, dan dia boleh kasi gambar kan lah uh, so dia membantu mm. illustration Ilustrasi tu membantu untuk orto uh, letak as a whole ah uh, sebagai satu gambar planet yang besar lah Walaupun dia hmm, tahu betul. dah tu dah tahu elemen kat situ. warna dia macam tu, tapi uh, illustration tu memberi gambaran yang besar. Okay. Uh. Dan kalau kita tengok daripada uh, gambar ni, uh, berdasarkan data daripada Kepler One System ni ada tiga Earth-like planet. So kita nampak eh uh, ni ada biru sket, uh, ni macam macam bumi lah ada uh, apa ada, ada, awan probably dia. awan <laughs> yang ni ada ais sebenarnya ice sebab dia menghala M mungkin uh, apa tidally lock ke macam mana kan okay so behavior behavior of the planet will tell the scientists what does the planet looks like and uh, will tell the uh, vis apa will tell the artist artist and scientists how the planet looks like and the artist help to visualize it. Haa. Ah. Hmm. Okay. Okay okay. Okay. Alright. Okay next ah uh, saya nak tunjuklah beberapa karya yang telah saya hasilkan untuk ah uh, ni okay first ah uh, yang saya yang ni yang agak besar lah. <laughs> Sebab dia ada dua. Ada dua saya lupa dah ukuran dia. Okay tapi ah uh, okay ni planetary assemble. Okay ada lapan planet ah uh, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn. Ya, tu daripada uh, kanan. Mercury. Okay, kiri-kiri. Daripada kiri. Mercury ni oh, sebenarnya kiri. ah, kiri Mercury. Ah. Okay, setiap setiap aa, jaluran image ni saya ambil daripada gambar berbeza daripada NASA. Okay, yang first ni adalah ah yang aa, false color lah. False color. Saya suka gambar false color sebab dia satu sebab dia colourful. Satu lagi sebab dia bercerita tentang elemen komposisi elemen yang ada dekat uh, planet tu Okay alright next is uh, venus venus ni ada uh, apa saya buat macam ada colour sikit sebab dia venus ni dia colour macam krim-krim putih macam tu sebab atmosphere dia sangat tebal dan that atmosphere actually traps the heat uh, which causes the greenhouse effect Okay so saya nak dapatkan uh, visual heat dengan atmosfer yang tebal tu, so this is the colour I came out with, and this is uh, ni uh, Earth, okay, uh, Mars ada ice cap, okay, ah uh, Jupiter ni very fun, saya suka sangat ah uh, lukis Jupiter sebab dia ada swirly clouds which is very colourful, jadi so, saya main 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 dengan colour, so benda tu uh, multi sensory lah saya suka, uh, bila kita dapat main dengan colour boleh bau cat tu, boleh pegang, so it's like saya sedang pegang planet. You are experiencing the planet. So that's what I want the um, apa orang yang tengok art saya, dia dapat pegang, dia dapat tengok. Dia dapat rasa planet tu. Dia dapat rasa apa yang saya rasa. Okay next is Saturn. Saturn ni sebenarnya susah. Susah nak lukis sebab dia tak banyak color macam uh, Jupiter. Dia monochromatic. Tapi saya ambil color yang saya dapat tengok. Okay, warna apa that I can see in, uh, based on this image. Tengok betul-betul sebab when uh, bila saya belajar uh, dengan cikgu art saya, saya kena tengok colour. You have to be sensitive towards the colour. Sebelum ni kita tak nampak semua sama. Tapi bila nak buat image, uh, bila kita nak jadikan benda yang tak colorful, colourful, kita kena tengok dengan teliti warna apa. Okay, saya nampak warna krim kat sini. Okay, letak. Saya nampak warna biru. Okay, letak. Okay, next is Uranus. Ah, uh, the ring dia. Okay, ada uh, ring dia dan ah uh, ring ni dia saya buat dalam warna yellow fluorescent lah. Kalau kita suluh lampu UV tu dia nampak glowing. Okay, dan ah uh, last sekali Neptune. Okay, um, nah uh, Uranus dan Neptune ni tak banyak sangat saya cakap <laughs> sebab dia lebih kurang. Clear dia. Okay, next is uh, Moon from Apollo 8. ah uh, yang ni ada, ada pemiliknya sekarang. Ha, tapi pasti lagi nak tunjuk. <laughs> sangat bangga dengan karya ni sebenarnya sebab um, masa tu saya fail to do an image. Uh, so sangat kecewa But then tiba-tiba cross uh, came across this picture of uh, Apollo. Apollo 8 uh, punya mission di mana dia ambil gambar um, Earthrise masa tu. It's a dia just orbiting je. Dia tak dia tak landing Apollo 8 ni. Dia just orbiting je masa tu. Uh, dia pun ambil gambar express. Memang cantik sangat. So that's when I uh, illustrate it dan saya tengoklah apa color yang boleh dapat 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 diletakkan dekat bulan ni walaupun dalam image tu sebenarnya kalau tengok balik moon from Apollo 8 ni dia sangat monochromatic sebenarnya sebab bulan ni kan memang dusty kan dusty greyish color But I want to bring out the colours, any composi uh, composition yang ada dekat bulan tu, I want to bring it up. So that's why I came up. Ada warna kuning, ada warna biru sikit, ada warna purple. Okay next is uh, the Red Frontier. Uh, yang ni pun dah ada pemilik. <laughs> okay this one, actually daripada data uh, Balai Cerap Kota Baru saya ambil uh, gambar uh, yang telah ditangkap oleh uh, astrofotographer dekat sana tengok bahagian mana planet Marikh tu uh, yang telah ditangkap tu bahagian mana. So saya tengok dekat uh, apa peta planet Marikh. Uh, so di bahagian sini, bahagian yang ada valley ni. Ada valley yang nampak ice cap. So that's how I came up with this one. Alright, next is lights above us. Ah, uh, This one is more towards uh, kesedaran lah kesedaran uh, pencemaran cahaya dengan uh, keindahan langit malam. So we can see here ada pencemaran cahaya dekat bawah dan uh, bila kita tengok dekat atas tu dekat atas tu ada Milky Way. So the light of Milky Way actually overshines the little man-made lights dekat earth ni. Okay, and this one um, a three-series image. Um, from dia berpisah sebenarnya. Uh, dia ada tiga canvas tapi saya sambungkan dan jadikan satu karya losing touch sebab dekat bawah ni uh, canvas uh, yang paling bawah ni adalah pencemaran cahaya kita dapat tengok uh, light dome kat situ. Sky glow. Uh, sky glow lepas tu kita je yang tak nampak bintang tu sebenarnya. Tapi uh, Langit malam ni penuh dengan bintang-bintang Kita je yang ter, terkurung Kita yang kurungkan diri kita Dalam pencemaran cahaya Okay Next is ah. yang ni uh, More scientific lah saya punya Image ni sebab saya ambil data daripada uh, NASA um, Yang menggabungkan uh, um, Empat teleskop Spitzer uh, Chandra uh, Hubble dengan oh, Satu listik Okay, tapi tak takpelah. Uh, dia gempa empat teleskop ni fungsi dia berbeza iaitu uh, tangkap gambar wheel, whirl, whirlpool galaxy. Uh, silap sebenarnya. Ni pinwheel galaxy. Sorry. Pinwheel galaxy. Okay, bukan whirlpool eh. Pinwheel galaxy dalam empat uh, uh, wavelength. Iaitu radio. Um, radio, ultraviolet, visible light dengan apa satu lagi emang? Red. Tak <laughs> Ya Allah ni masa masa nak present ni lah dia dia tak ingat kan? Infrared. Oh my god. Infrared. Haa uh, Infrared dia. Infrared. Mir rupanya. Sorry okay. sorry. Infrared. Haa. Ah, okay. <laughs> uh, ada dua soalan Syaira, eh Syairah uh, eh. Ada soalan. Ada okay. soalan. Orang tanya. Izzat tanya macam mana Saturn ribut ada hexagon. Uh, dekat Saturn tu, ah, uh, what we know is dia macam agak, dia ada enam typhoon. Okay. ah, uh, enam six-sided vortex atmospheric phenomenon hmm. yang berlaku waktu tu. Okay. So sebabkan dia ada typhoon, typhoon taufan, pada serentak, so setiap pastilah mungkin dia tiba-tiba nampak macam enam kan. Ha, tu nampak dia hexagon. Tapi kalau nak baca boleh cek dekat Science Daily kalau nak baca tentang lebih lanjut tentang hexagon uh, Saturn tu. Dan soalan kedua adalah daripada Encik Syarin. Uh, Encik Syarin tanya, dah pernah lukis Pluto, features dia banyak variasi. Oh my next oh spoiler ya, my next Betul. project. Betul. <laughs> my oh, next project okay. is Pluto <laughs> uh, Sebab hari tu saya ada cakap kan saya nak buat planetary punya uh, uh, apa collection kan dengan uh, round canvas. So my next uh, for that project the planetary project tu saya nak buat Pluto. Ha ya tu best. Yes yes yes. <laughs> akan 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 dihasilkan nanti. <laughs> Okay, okay, so tengok, this tengok tengok, one tunggu, Kita tunggu yeah. <laughs> okay, uh, one of the feature untuk uh, art yang latest saya buat ni sebenarnya uh, Boleh suluh dengan UV Yes, UV light is damaging Tapi don't worry lah, uh, bukannya selalu buat kan Just nak uh, apa nak explain Melalui UV light tu juga saya nak explain What's inside the galaxy Okay, kalau nampak yang merah-merah tu adalah uh, infrared Uh, infrared ni dia tunjuklah dust-dust uh, dust trails dekat galaksi tu. Yang warna kuning tu visible light. Yang warna biru ni ultraviolet. Uh, eh, ah uh, ultraviolet. Uh, satu lagi purple ni adalah x-ray. Okay. Hmm. hmm. Uh, next, Ah uh, ni adalah colliding galaxy Ah uh, NGC 4308 ah uh, dengan 4309 antenna galaxy. Kalau tak antenna galaxy ni dia macam bentuk love sebenarnya. Dia macam tu. Tapi saya ambil fokus kepada bahagian core dia sebab core dia ni yang banyak detail. Kalau dia punya echo tu just trails of uh, apa dust and uh, stars. Tapi dekat dia punya core ni ada macam-macam. So this uh, image is actually translated into uh, infrared and also visible light. Infrared yang warna merah-merah visible light yang uh, bercahaya dekat core dia ni. Okay. Yang bercahaya terang tu core dia. So bila saya suluh dengan UV light, nampak core dia glowing. Dan bahagian merah tu dia nampaklah dust. Dust and uh, apa? New born uh, apa ada new star dekat yang yang bercahaya sikit-sikit ni. Yang biru-biru ni kawasan uh, new star. Yang new hot young star. Uh, yang Warna merah ni infrared uh, dust trails. Okay. Ada juga bintang-bintang uh, yang -bintang sedang lahir tu Eh. Oh, jap. Oh, bukan. Bukan industrials. It's actually uh, bintang yang baru baru lahir juga ni. Tak apa, tak apa yang tu. <laughs> okay, so this one is uh, my another galaxy series lah. One is the pinwheel in multi-wavelength dan colliding NGC 430. Uh, Sorry, uh yeah, air, line, eh? Ini, nampak gambar ni memang Gambar ni mana apa ganas Zahira? Napa kan? dia punya apa? <laughs> uh, interaction, collision, macam, macam colliding dia. Ah, uh, interaction mm. dia. That's that's what I'm cita trying to. Benar. Mm. Ha, kan macam alien pun ada Okay, sekejap ya. Eh. Okay, so. That's what I'm trying to convey. Bila saya tengok satu galaksi tu saya nampak pergerakan. I see movement. I see bursts of colors and lights and contrast and apa shapes and apa tendrils. Saya nampak semua benda tu. In one image it's actually interacting with me dan dia sedang apa ada action. Ha kalau ni genre dia action lah. Colliding kan? <laughs> So, uh, Syairah kat sini, Syairah ambil gambar dari dari mana Syairah? Daripada uh, NASA jugalah. NASA punya image. Lupa uh, dah. Ataupun apa, wavelength ah, juga ke? Ah uh, Yes, yes. Ataupun uh, wavelength. Juga. Yang ni visible oh. dengan ultraviolet. Ha, ultraviolet. This one visible dengan ultraviolet. Ah ha, ada Dia dua. Dapat warna-warna merah di Haa uh, merah-merah aa uh, dengan biru-biru kat luar ni Kat luar ni sebenarnya uh, kawasan bintang Sebab so, bila galaksi ni dia collide Aa uh, apa bintang-bintang baru ni dia macam spark lah Bintang-bintang baru ni akan lahir kalau lahir dengan sangat rapid, very rapid dan dia orang Live a short life Because dia besar And dia banyak energy Lagi banyak energy dia, dia pun jadi dia macam Live fast die young uh. <seks> bintang putih. Ha, lifas dayang. Mm. Haa. Okay. Dia so cepat that's membakar. Dia banyak membakar kan. Hmm. Eh. Dia banyak mengeluarkan energi. Dia mati dia. Ya. Tak cukup fuel. Ha. <laughs> banyak sangat fuel tu. Dia macam kalau orang banyak duit no, dia spend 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 spend. Ha. Macam tu lah dia. <laughs> sampai habis. Ya, ha, sampai habis. Sampai tak sedar. Memang kalau colliding Galaxy is my favorite uh, favorite subject because uh, one thing yang movement dengan colors lah dan ada cerita dia sebenarnya this colliding galaxies are telling stories uh, the story of galaxy from uh, one end to another come together uh, in a collision and then give birth to bright new stars and then eventually dia apa semakin lemah sebab dia dah dah, dah habis energy dah. Dia dah habis energi. Lama-lama dia akan jadi macam uh, apa dah galaksi berbentuk globular macam tu. Ha. Tu pengakhiran dia lah. Okay. Alright. So ha, uh, sebenarnya sebenarnya ada Banyak. sebenarnya ada sharing ni. Ada apa? Kita nak melukis sikit. Ha, lah. boleh ke? Ah, okay. okey, Syaira hmm. ada satu sesi hmm. sekarang ni, ah, Syaira nak berkongsi sikitlah. Ah, uh, macam mana untuk buat satu uh, digital art menggunakan uh, satu software, huh? software tak tahu tak ingat apa nama dia. Ya, software okay. <laughs> MediBang. <laughs> ah, Medi Medi Gang. MediBang. MediBang. Ah, okey, So, berikan software MediBang untuk melukis. Okay. Oh, ini ni lah uh, yang sebenarnya yang ni yang nanti nantikan. <laughs> Nak melukis. <laughs> kan? Okay, so you can berkata. see artist in action. <laughs> okay, sekejap eh. So kebanyakan uh, Syairah apa, macam kita tengok balik, uh, refer, refer gambar kan. So kali ni Syairah huh? macam mana? Refer gambar ke ataupun kita memang idea sendiri? Okay, yang ni, okay untuk kali ni, Because saya nak uh, masuk tema, masuk tema untuk kita punya pertandingan Discover The Night, uh, dia punya tema tu Discover The Night untuk Astro Art Competition ni So saya akan bagi beberapa image lah yang akan work on a few image yang bertemakan tu Okay, selalunya yang image-image ni yang saya buat ni berdasarkan imaginasi satu dan juga saya buat reference berdasarkan gambar sebenar. Uh, especially yang bahagian uh, langit lah. Untuk buat langit ni. Okey, Contohnya, okay, salah satu karya yang saya dah siapkan. Okay, yang ni. Okay, yang ni. Uh, Milky Way ni saya ambil daripada satu image. Okay, saya uh, google lah yang mana-mana yang nampak striking. Sebenarnya, uh, bila kita nak melukis, kita nak bring out the details, the colors. Kita nak biar dia pop. Okay so bila saya, bila saya cari image Saya akan cari image yang colourful Okay because our night sky is not just uh, Dark and black And with dots of stars No it's actually very colourful Okay berdasarkan tema discover the night ni uh, Saya lukis ada uh, Ada orang tengah tengok langit Ada teleskop Dan ni adalah apa? Bila saya lukis Image ni saya menggambarkan perasaan sendiri Macam mana so, saya tengok Uh, langit tu apakah perasaan saya Ada light fluttering Dekat bawah ni kan ha, Saya ada lukis light ni So this light actually mm, Apa Menonjolkan perasaan uplifting Uplifting when I see the night sky Okay so sekarang ni saya akan Lukis lah uh, sedikit eh, Sebab yang tu sebenarnya uh, Kita nak tengok malam ni <laughs> Okay so saya gunakan Layer. Okay, bila kita melukis Digital ni kita nak kita perlukan satu aplikasi Medibang ni dan satu lagi adalah brushes. Kita nak brushes yang uh, boleh bagi efek. Efek contohnya kita nak buat Milky Way kan. Okay, saya gunakan brush cloud. Okay, cloud ni saya naikkan. Okay, berdasarkan gambar, mana-mana gambar yang saya boleh cari. Tapi saya dah saya dah tahu dah macam mana nak buat. So, saya pun just bagi ni je lah. Okay, saya ambil warna. Berdasarkan gambar tersebut, saya ambil warna Lepas start Bagi uh, Bentuk untuk Milky Way Okay, bagi bentuk untuk Milky Way tu Macam mana saya nak, saya nak ada melengkung ke saya Ini, ini dia... yang best pasal apa, digital art Dia boleh kalau salah kita boleh undo balik ha, Dia tak payah kalau balik <laughs> <laughs> Betul Yang tu best pasal digital art Sebab kalau buat traditional art <laughs> Memang pandai-pandai lah cover sendiri. Okay, kalau uh, langit malam ni, okay. Langit malam ni sebelum saya buat uh, apa bintang-bintang tadi tu saya dah buatkan satu gradient. Okay, gradient ni di mana uh, kita bagi ada kawasan yang cerah kepada kawasan yang gelap. Okay. Right. Contohnya ni biru ni kita nampak sini bawah ni cerah dan naik ke atas ni gelap sikit kan. So kalau nak gelapkan lagi pun boleh. Saya suka gelapkan. Bahagian atas tu memang gelap sebab Bila kita kat bawah, kita dekat dengan sumber cahaya Tak kira lah gelap macam mana pun kan Kadang-kadang ada juga sumber cahaya sikit-sikit tu So Kita gelapkan sikit kat atas ni Okay gelap. Campur-campur warna Sampailah kita dapat composition warna yang kita suka Sebab Making art is about what you like So kalau orang lain nampak macam tak berapa pun kita dah nampak okey tak apalah. Tapi selalunya masalah artis ni dia rasa lukisan dia buruk. <laughs> masalah. Macam kita orang kan orang, orang biasa ni regular ni eh, orang regular eh. Uh, orang biasa ni kan bila tengok orang yang melukis ni adalah satu terapi bagi kita orang. Oh. Tengok, <laughs> suka je tengok orang buat. Macam seronok je dia lukis. Macam wah. Tengok je lah. <laughs> tengok je. <laughs> As an artist pun saya suka tengok orang melukis. Suka tengok timelapse orang melukis sebab kan betul tengok orang men mencampur warna tiba-tiba eh dah dapat warna macam ni, eh dapat. Dapat gambar macam ni. Macam wah. Seronoklah eh, tengok. Macam satu betul macam satu terapi untuk kita. Ah uh, soalan pada Cik Syarin, uh, huh? kita pakai mouse ke ataupun stylus pen? Okay, saya sebenarnya sekarang ni guna Wacom dah lama dah model ni tapi masih lagi berkhidmat dengan baik ngah mm, sayang dia. <laughs> dengan pen dia, ada pen dia. Okay, ah, gunakan tab melukis ni lah. Yang ni tahun 2013 harga dia RM200.50. Tak tahulah sekarang ni dah tak. tak ada dah yang ni. Tapi hmm. sekarang ni boleh dapatkan tab macam ni dengan harga murah je. Satu lebih pun dah dapat dah. So tak perlu beli apa? Tak perlu beli iPad pun sebenarnya. Uh, kalau nak melukis sebab uh, apa? No offense pada orang guna iPad tapi sebab artis ni dia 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 suka upgrade, dia nak upgrade barang dia kan. Tapi sebenarnya tak perlu pun kalau nak awal-awal uh, ni tak perlu upgrade sangat lagi. Just guna apa yang ada je. Kalau ada tak murah macam ni pun ah uh, dah boleh sebenarnya start uh, melukis. Just explore sebab kalau kalau ada pasir dengan kayu sekalipun kalau orang tu suka melukis dia akan melukis atas pasir. Okay so saya dah kasih gradient cantik-cantik kat sini. Okay suka tengok. Alright kat bawah ni kita bagi cahaya sikit eh. Sebab saya nak buat macam kat bawah ni ada apa? Macam ada transition. Transition antara langit dengan malam. Saya suka sangat transition antara langit dengan malam ni. Uh, bila waktu senja tu dia apa ada cahaya-cahaya sikit dekat bawah dekat horizon tu kan. Bila ada cahaya-cahaya sikit tu sebab dia bagi warna langit warna yang sangat colourful which is macam satu seni membuatkan saya rasa macam nak melukis. Macam ha, point, ada Point daripada ni uh, Encik Daim Harizan Dia tanya Ada uh, komen dia tanya uh, dia berca ha. Kita bercakap pasal sains dan seni Gunakan hmm. data untuk seni dan sebaliknya Seolah macam kita tekan ke kesempatan dalam artwork Apa komen ha? teacher untuk Apa komen teacher-teacher untuk impressionism Atau artis yang maybe Buat selesai art yang abstract Oh, okay. Uh, apa? Kalau buat abstract ni sebenarnya uh, Saya bukan, so macam ni Abstract ni adalah satu cabang lain uh, Apa yang saya buat ni uh, adalah gabungan Sebenarnya gabungan abstract Dengan uh, apa? Dengan realism Dengan uh, sains lah Okay? Uh, kalau Kalau abstract ni dia lebih kepada Memberi emosi kepada pendapat saya lah eh? Pendapat saya memberi emosi kepada satu karya tu Ma, apa memberi perspektif yang sangat personal abstract ni adalah something yang sangat personal uh, bagi artis uh, pada pendapat saya lah sangat personal sebab dia seolah-olah mengeluarkan sekali emosi tu okay, so itu adalah genre lain so um, boleh jadi kita nak interpret dari segi saintifik Uh, tapi that's not the focus. Ha uh, that's not the focus uh, for the apa abstract art. Okey, yeah. kalau saya a uh, my art, saya suka buat gabungan. Sebab gabungan ni a uh, apa dia lebih fluid. Uh, sebab saya suka science, saya suka a um, uh, apa mengekspresikan emosi saya. Saya suka a uh, mengekspres apa memberi perspektif saya sendiri. Okey. So um, benda tu lebih fleksibel lah. Dan pada masa yang sama saya stick to the apa scientific facts. Ha supaya dalam lukisan saya tu ada science. Ada ada apa ada science, ada extract, ada realism. Okey. So kalau sebab saya ni bukannya major uh, major science. Tapi Jadi saya banyak bercakap. Hmm. Kalau kata kalau tu nak buat extra point Kata satu benda apa uh, Macam ni uh, Kata macam Movie Movie ha. Star Wars apa semua kan Yang buat hmm. Apa uh, Gambaran Planet yang hmm. Ada Dua matahari lah and, uh -huh. and Memang lah ada kan Di luar sana hmm. Tapi itulah uh, Bagi kita pun It's just an impression lah. Ha. Impression lah Impression ya yeah. So Ataupun macam tapi kalau tak tahulah kalau kalau diras uh, itu itu kemungkinan boleh jadi, kan? Tapi based on the science, based on science, hmm. and dia buat benda benda tu, kan? Hmm betul. Hmm. Uh, dia boleh apa macam ni lah. Uh, dalam arts ni there is no right or wrong. You can apa buat uh, impressionism. Ah uh, apa boleh buat impressionism berdasarkan fakta sebenar, tapi tak perlu go all the way pun, tak perlu. Yang penting apakah mesej di sebalik art tu sendiri? Apakah mesej dia? Dia nak sampaikan apa? Adakah dia nak sampaikan fakta sains? Kalau Star Wars not really hmm, tapi betul, what, betul, about betul, inter betul. Ha, what about Interstellar? Ha, interstellar ah Interstellar dia nak ah ha, dia lebih kepada sebab dalam Interstellar, uh, movie Interstellar, dia merujuk pada seorang uh, astrophysicist nama Dr Kip Thorne. So dia nak keep close to the fakta dalam masa yang sama Give emotions To the movie Towards the penonton Message dia So what's important uh, Behind your art is your message Kalau science Seharusnya kalau fully science Kalau memang benda tu Betul-betul untuk science macam yang saya tunjuk tadi lah Yang uh, Dan apa dia daripada dia gali, kan? Yang gambar Apa yang gambar Travis? Rapis One punya sistem tu. Ha, yang tu memang untuk sains betul lah. Yang tu memang untuk tujuan sains. Macam Galileo Galilei, yes. Untuk tujuan sains. So kalau yang untuk impressionism ni lebih kepada dia nak mengekspresikan rasa kagum, rasa wonders. Dia nak memacu manusia ni supaya look at the sky, look at the night sky. I'm not going to give you this facts. I'm not going to give you uh, the facts about uh, night sky, no but I'm going to show you how it looks like. How does it feel to be outer space? How does it feel to have a war in outer space through this movie, for example? Kalau through us, I want to give you gambaran macam mana kalau duduk dekat planet ni um, uh, through this painting. Ha, uh, macam tu lah benda ni. So it's all about okay, the okay, message lah. Macam Encik macam cakap, dia komen eh. Tapi digital art hmm. tak boleh bau chat. Dia sedih. <laughs> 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 Ada digital art ni dia apa lebih kepada kalau macam ni lah. Kalau digital art ni kita banyak options sebenarnya. Boleh buat macam-macam effect. Boleh kat online tu brush ke apa ke. Ah uh, macam-macam dah tersedia dekat online tu cuma cari download lepas tu ah uh, gunakan dalam uh, dalam dalam apa hasil karya yang kita nak buat tu. Uh, senang. Senang. Tapi yang uh, yang penting message lah message yang saya nak sampaikan. Banyak uh, apa apa dalam dalam hasil karya saya buat ni yang penting adalah message apa yang saya nak sampaikan sebenarnya. So tak apalah uh, kalau dia macam apa, -apa boleh tukar-tukar. Ni musim-musim uh, rasa nak buat uh, digital art, buat digital art. Kalau macam dah bosan dengan digital art, okey tak apalah kita switch back to uh, apa traditional art. So as an artist kalau and as future artist di luar sana nak jadi artist ah uh, explore macam-macam jangan stick to one uh, one type of art je melukis melukis pensel je uh, apa crayon crayon je pensel warna pensel warna do explore everything apa yang boleh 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 buat tu apa yang boleh yang yang apa yang menarik minat tu kalau digital art uh, apa capture your interest digital art. Kalau rasa macam tak boleh digital art kan? Tak apalah. It's okay. Go express uh, explore something else. Ya yeah, Daim, Daim kena express yourself through art, Daim. Express you what you want to do with art. Nak pakai kat mana? Pakai apa aa uh, nak guna apa digital ke? Nak guna pimpin hmm. ke? Daim nak guna chat rumah Daim ke pun boleh. <laughs> okay so suka hati lah. Go Apa ahead. Yang nah, suka hati lah. lah. Go ahead. Tapi express yourself kan. Oh, nah, macam tu. Uh, Encik Syarin tanya, model Wacom pakai apa ya? Esok dia nak jual iPad. Jangan jual. Tukar. Ambil Wacom ah, uh, Ah, Encik Syarin ambil uh, Wacom Syairah. Syairah ambil iPad Encik Syarin. Encik <laughs> Syarin janganlah jual. Aduh. Siapa yang ada iPad tu untung lah. Download procreate boleh dah start melukis Encik Syarin boleh buat sekarang. <laughs> Download procreate tu rasanya berapa ringgit eh? procreate? RM40 eh? RM40 ha, eh, rasanya ha. bolehlah ha, apa melukis malam ni Encik Syarin. Trust me kalau dah start melukis uh, digital art ni malah dah nak tidur. Tidur tu apa tak tahu. Okay okay saya dah puas hati rasanya dengan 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 apa. Alright. Okay, so buat apa Tak apa, boleh lagi sikit. Okay, so sekarang ni aku okay, saya dah puas hati dengan gradient langit ni kat bawah ni ada. Nanti saya akan tambah lagi lah. Dia masalah sekarang ni bila nampak orang tengah proses macam ni kadang-kadang orang ni macam Alah tak jadi pun. Alah tak nampak pun. Memanglah tak nampak lagi. <laughs> Dia kadang-kadang lah as an uh, apa sebagai artis lah kan kadang-kadang saya macam tengah melukis tu tiba-tiba tak nampak pun macam ni. Ha, ada lah nak mengomen kan. Okay so next kita ambil warna. Okay dalam dalam gambaran ni jangan marah eh. Uh, extra photographer saya buat uh, um, warna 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 pink, warna biru. Cisha <laughs> marah Cisha. Tolonglah tapi Astro Ayah. Dia, tolong marah Syairah ni. Jangan. Dia mula dah. dah merepek dia tu. Itu kawat balance <laughs> tu. Itu kawat kita tu. Aik, aik. Okay. Sebab, sebab tahu Milky Way ni banyak warna. Okay. Kita masukkan semua apa yang ada. Warna purple, warna pink, warna biru. Okay. Tak, kawat balance dah. <laughs> <laughs> Habis. Dah, cancel. Kita dah. dah jumpa dah apa ni uh, S Mandy Medibank dalam satu Ah, ya. Tanya. Tapi... Bolehlah lukis-lukis. Tunggu Cik Syah pulak lukis lepas ni. <laughs> Wah. Uh, apa rival ni? Rival in art. <laughs> <laughs> oh ada. Cik Syahirah. Syahirah cik cikgu juga nanti. <laughs> Kena buka kelas ni. Kita buka kelas nak. Siapa nak ikut kelas? Art <laughs> kan? Okay. Digital art ni saya tak berapa mahir lagi sebenarnya. Biasa-biasa je lah. Boleh lah untuk buat buat apa uh, ilustrasi santai-santai. Okay. Oh, saya Orang, punya, tambah warna. macam sungai lah. Macam sungai. Milky Way uh, kan? jalan ke kan sungai dia. Ah uh, yes. Kalau saya dia nampak uh, macam burung emu. Uh. Oh sebab ni eh apa dia bahagian selat sana macam ni gelap dia sebab tu betul agak hmm. oh, gelap Sanya -sanya tak nampak tak kepala nak kiwi kau ah ha, ha, ha betul ha, nampak kau dia Yang kita nampak bulan 8 bulan 7 tu ah ha, itulah yang australia nampak tu okey alright ini tak berpandukan gambar sebenar nah, selalu saya buat reference tapi ini tak ada reference sebab macam nak switch, switch, switch usahakan so tak apalah ah ha, nanti ni sebab saya dah dah biasakan Hode. Dah berlatih dah lukis Milky Way. Sebenarnya yeah. saya enjoy buat Syairah macam biasa way. Dah, biasa. Syaira dah biasa uh. banyak kali kan. Oh, kan? <laughs> Bolehlah. Actually lagi enjoy buat Milky Way dengan uh, apa? Uh, traditional painting. Sebab traditional painting ni boleh shup, shup, shup. Lepas tu splatter splatter splatter. Lepas tu shup, shup. ah dia gerakan dia tau. Kalau uh, um, melukis digital ni macam eh eh sikit sikit eh. Lah. Kadang-kadang laptop lag. Adoi. Dia lag sebab apa brush ni. Dia brush ni masalah. Ha, itulah cabaran dia. Selalu tengok Syairah macam berkung depan skrin. Ha, itulah. Kalau nak tengok dia buku, tengok tengok tunggu dia buat traditional art. Ha, nanti. Ha, traditional art pula. Nanti kita ha, buat traditional art pula. Saya biar nampak full screen begini. Kalau nanti kalau nampak muka saya nanti muka dia kenapa dekat sangat dengan screen. <laughs> kan? Kalau buat dari Risha ah jadi macam tu. Nah, tak nak. Tak nak muka saya nak buat eh. Muka dia fokus gila. Ha, kalau kalau buat digital art ni. Memang. Kepala sebab dahi dah kerut-kerut. Ha. <laughs> nampak eh. dahi dah kerut-kerut dah, dah fokus kan. Ha. Ya. Yeah. Sebab eh dah lah dengan cahaya ni kan nah, Spotlight sini lagi Okay alright jap kita make it simple lah Dah dah sejam setengah hari lah ni kan Okay so bila saya buat dia Hasil dia akan nampak macam ni Okay eh. ah, Tada ha, <laughs> Tada Okay Alright macam mana <laughs> Macam mana dapat efek uh, apa bintang-bintang ni? Okey, efek bintang-bintang ni saya buka layer baru dekat Medibank ni. Saya ambil brush light. Okay. Test out lah mana satu yang suka, mana satu yang yang sesuai. Okay. Ambil brush light, tukarkan blending kepada lighten ataupun screen lah. Screen lagi nampak. Okay. Screen. Kalau orang Photoshop ni mesti tahu punya benda-benda ni. Okay. Lepas tu ah letaklah bintang kat situ. Okay. Letaklah bintang. Letak bintang kat situ. Okay, ni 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 buat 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 cincah-cincah je ni sebab dia just saya nak just tunjuk ni je. Just nak tunjuk uh, how the process lah. The, the the simple process macam mana. Simply. Put it simply macam mana. Okay. Alright. Okay dapatlah result macam ni. Okay. Bila dah siap, okay, kalau nak tambah bintang-bintang tu pula kena buat satu-satu, individually. Buat satu-satu-satu. Dan last kali akan nampak macam ni. Okay, nampak macam berdebu, the stars are scattering. Okay, lepas tu buatlah streak of light sikit, macam ada meteor shower. Lepas tu bagi glow sikit dekat bawah ni, letak glow, effect glow. Okay, kalau kalau orang photoshop ni memang dah tahulah, rasanya actual photographers ni dia dah faham dah konsep-konsep layer, blending, uh, opacity, uh, apa nak change opacity apa semua tu, uh, brush, memang dah faham dah asalnya kalau orang-orang uh, astronomi ni. Okey, lagi apa lagi? Ya, okay, ada soalan pada Cik Syarin. Uh, kalau hmm. kita nak buat sketching guna pensel, perlu <coughs> perlu ke beli jenis-jenis pensel yang berlainan? Contoh macam jenis 2B, HB dan lain-lain. Contoh nak sketch kawah bulan. Hmm, okey. Sebaik-baiknya belilah satu set yang ada uh, daripada H, HB sampai lah 8B. Sebab intensiti uh, lead, lead tu uh, berbeza-beza. Uh, lead ke lead? Ah, lupa dah sebut. Nah, lead. Lead, uh, lead, uh, boleh. Uh, ah, uh, lead tu kan uh, dia punya lead tu berbeza. Jadi uh, bila kita gunakan pensel, pensel apa uh, kita uh, lakarkan menggunakan pensel uh, Kita tengok bulan tu, ada kawasan yang uh, shadow dia lagi intense daripada kawasan yang lain Okey, ada kawasan yang highlight tu dia cerah Jadi Kita nak guna pensel macam mana Ada yang kawasan tu, kawah dia tu uh, tak intense sangat So kita perlukan uh, pensel yang berbeza untuk uh, Untuk apa uh, apa untuk gambarkan intensiti a uh, kontras. Okey, abel kita guna uh, abel kita a uh, laksanakan mitas bila kita bermain dengan kontras light and contrast because dia tak ada banyak warna. So kita main dengan light and contrast jelah. A uh, kalau tak ada tak apa. Cik Syarin no problem. Kalau tak ada guna je a uh, pensel yang mana ada uh, apa sebaik-baiknya gunalah 2B sebab 2B tu macam standard kan. Okey 2B tu adjust ambil lah. Ambil anak punya pencil exam eh. Ambil anak punya dia nak SPM tu nanti. <laughs> Aduh boleh juga tu. Pinjam sekejap aja nak melukis uh, bulan. Apa? Gunakan uh, pensel tu tekanlah tekan. Lah. tekan uh, just main tekan. Lepas tu kalau kalau tak terang sangat jangan tekan sangat. Lepas tu ambil tisu uh, apa apa gosok-gosok sikit kat atas kertas tu untuk uh, create the effect blending effect. Ha, eh? Blending effect main dengan garisan, main dengan blending, main dengan intensity, intensity a uh, squat mana Encik Syarin tekan pencil tu ha uh, itulah intensity dia. Tapi kalau 2B tu dia tak intense sangatlah dia kalau ada satu set tu lagi bagus. Ha. Like that. Okay, I think uh, apa dah? Ha kejap eh saya ada video sahaja proses saya buat image tu tapi macam tak ada timelapse pula. So okey. Ada video? Nak tunjuk. Eh eh. A play. Tak, tak edit lagi. Tak edit lagi. Oh okey. Okey kan. nanti kita Okey. Jangan saya cakap sikit. Okey. Mm -mm. Alright. Nanti ya eh. nanti ya eh. Uh, okay, ni color. Ni saya explain uh, colouring. Okay, what about sketching kan? Okay, sketching ni sebenarnya uh, ni daripada imajinasi and banyak gunakan perspektif lah. Saya suka main dengan perspektif. Okay, uh, sebab perspektif ni membuatkan image menjadi lebih uh, apa dia lebih 3D. Nampak unik. Nampak lebih uh, nampak lebih unik lah basically. Because kalau kita buat satu uh, perspektif je Ha, uh, depan ni dia flat. Ha, uh, dia flat. Tapi kalau kita main perspektif daripada atas, daripada bawah, daripada tepi, buat fish eye ke? Ha, uh, kalau buat um, Milky Way ni saya suka buat fish eye. Fish eye uh, macam fish eye lens kan? Kita suka buat fish eye. Okay kalau lakaran ni ha, uh, kita mula dengan lakaran kasar. Okay dia ada lakaran kasar. Lepas tu barulah mula dengan sketching out. Okay. Kalau dalam medibang ni ada ada uh, tools lah untuk to, to tolong kita kalau nak buat bentuk bulat ke uh, boleh adjust. Okay nanti, nanti bolehlah. Kalau contohnya saya tak nak lah buat uh, Milky Way, nak buat something else lah. Tak uh, nak buat Milky Way, nak buat bulan kat tengah ni. Uh, saya macam nak buat bulan je kat tengah ni kan. Okay, so saya pun ha, uh, ambil lah pencil. Uh, uh, lukis bulan oh, kat situ. Oh, menarik. Uh, wow. Kan? Macam <laughs> ni. Ha, so, adalah bulan kat situ. Wow. Okay. Ha, tu bulan. Kalau macam, eh, malas lah guna pembaris. ah ha, boleh gunakan tool ni untuk oh gariskan. Start kan? kan, okay, kalau Photoshop tu, ya Allah. Yelah, boleh lah. Ha. Kalau bulat, okey lah lagi. Kalau nak buat straight line tu, kena macam kat mouse tu, kena Tangan kena steady, kosong darjah supaya tak lari kosong satu ah. darjah, ah. saja Ah. Betul betul. Memang kalau Photoshop ni dia lebih macam from from raw tau kena buat. Tapi kalau yang ni dia dah ada ready made uh, lah uh, apa uh, tools untuk bantu kita. Okay. Oh, macam kita kat sini ada Encik Daim. Encik Daim dia pandai uh -huh. menggunakan apa tu lah uh, Adobe AI. AI apa? Ada illustrator. Ah, ya illustrator. Ah, dia pandai buat illustrator, dia pandai buat kartun kat lah. Ah, dia pandai illustration kat situ. Wow! Bolehlah la kongsi. Adoi. Kongsilah nak tengok. Boleh tengok dekat Daim Horizon punya apa? website dia ada website dia. boleh tengok kat situ. Nice, nice. Boleh, boleh. Boleh. Saya kita tengok eh. Nanti ataupun boleh ah tag Stanisha. Ya. Yeah. Cik, cik kami. <laughs> wow, ada bulan ini. Tiba, <tiba je ni. Tiba-tiba dia ter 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 cantik juga. Termasuk kan. Mana ada Milky Way dengan boleh. bulan. <tiba> okay. Kan. Kalau tak boleh lukis bulan je. Nanti uh, instead of lukis uh, Milky Way kita buat bulan. Sebab dah banyak dah buat Milky Way ni kan. Hmm. Okay so ni uh, tema lah. Hmm. Uh, uh, apa? Uh, explore uh, apa discover the night. So uh, ada orang tengah melukis langit hmm. malam, nah, ada teleskop. Ni. Hmm? Poster apa ada ada apa uh, maklumat lebih tentang astro competition ni? Yes yes okey dah okey untuk digital drawing tu sangat tu je eh. Okey, so sekarang ni saya akan share lah untuk kita punya event pertandingan Astro Art Competition untuk uh, untuk bersempena, untuk bersempena pula bersempena dengan International Dark Sky Week Okey, sekejap share sekejap, share screen Okay. Alright, okay, so here we go. International Dark Sky Week pada bulan April, uh, 5 hingga 12 April, kita ada apa ni malam langsungkan satu pertandingan yang dinamakan Astro Art ha, competition ni kepada terbuka kepada seluruh rakyat Malaysia yang berumur bermula daripada umur 12 12 tahun dan ke, ke atas. Ha 12 tahun ke atas. Yes. Ya. Yes. Ah yeah. ha, dia ha, ha. lebih kepada Laki remaja ke, dan ke, adult. So <laughs> boleh. Ah ke seni uh, Pelajar ke, siapakah ke yang berminat untuk a uh, melukis ke, melakar ke, nak guna digital art ke, nak guna traditional art ke, a uh, boleh cuba. Boleh lah uh, uh, register untuk masuk ke competition Astro Art. So kat sini kita akan bukakan uh, registration pada esok uh, Bukan malam ni tak ada buka lagi sebab kita akan buka esok uh, Terbuka pada semua orang eh, student ke mak student ke bapak student ke Ha <tong tong tong> student yeah. pun boleh masuk uh, tak kisah okay Dan uh, dia kita akan terbahagi pada dua kategori. Satu kategori iaitu traditional art, tempat pertama, kedua, ketiga dan dua yang kedua adalah digital art. Uh, uh, pertama, kedua, ketiga dan boleh mendaftarkan uh, di laman web darkskymalaysia.com slash astroartcomp. Okay. ah uh, kat situ ada registration form di bawah sekali. Tapi pastikan anda kena siapkan siapkan anda punya lukisan dulu. Ah uh, Syari kata nak masuk. Ah oh, boleh. <laughs> boleh. boleh. semua, yang penting 12 ke atas. Ha. Masuk hmm. pun boleh juga masuk. Boleh. Tema dia mudah okay. je, discover the night. Anything about the night sky ke nak gambarkan perasaan ke, nak lukis benda yang nampak dekat langit ke. Ah ha. boleh. Anything. Kan, feeling kan, ha. express kan. Ha discover hmm. dinah. Macam mana kita discover dinah. Waktu katalah, uh, katakanlah kita nak buat satu lukisan uh, di mana kita waktu tu malam tu kita melihat bintang ada kelip-kelip. Ah, so ada kelip-kelip hmm. Ke, tepi-tepi. Bukan biasa orang tengok meteor kan. Saya nampak meteor tu memang bagi kalau tengok gambar mesti ada meteor. Tapi discover hmm. the night ni kita nampak ada benda lain. Macam kita ada uh, apa kelip-kelip waktu malam. Atau kita ada burung hantu. Uh, tu ada burung hmm. kita ada turtle. Uh, so kita ada yes. haiwan nocturnal waktu malam. So kita discover the night. Apa kita lagi, apa lagi pada waktu malam, kita nampak. Selain daripada hmm. uh, apa bintang langit bulan, malam. bulan, ah langit malam ni sebabkan apakah binatang lain, apakah tumbuhan lain juga menggunakan langit malam. So kita kita boleh ekspresikan uh, ke atas satu canvas. Ah, canvas kita digital ataupun traditional. Boleh je hantar dua-dua, okey. Tapi uh, selepas kita dah buat, uh, sila register dan pastikan anda dah siap dan hantarkan gambar ke kami punya, punya apa registration dan anda perlu uh, apa tu membuat 5 minit presentation iaitu 2 minit presentation uh, bercakap secara uh, apa tu virtual kita akan melalui uh, online akan bertemu dengan tiga orang judges okey seorang judges akan uh, tanya tentang uh, seni satu orang judges akan tentang uh, tanya tentang apakah mesej di balik uh, gambar yang kita buat tu uh, masterpiece yang dibuat dan yang ketiga adalah adalah sains dari segi uh, gambar tu okey jadi uh, Uh, setiap janji saya akan dapat satu minit uh, Q&A Okay so dua minit akan present Dan tiga minit untuk Q&A session Alright uh, Selepas tu pada minggu I, International Dark Sky Week 5 hingga 12 April akan Di Saya akan bagi lah siapa pemenang-pemenangnya Alright okay, okay Nanti Okay nanti uh, so, kita uh, akan uh, postkan uh, uh, apa terms and condition. ah uh, Aa uh, terms and condition dah ada. Nanti yeah. kita akan postkan lah. Sebab ni apa uh, panjang sangat kan? So nanti kita akan postkan di aa uh, laman web dekat aa uh, social media. So uh, apa penonton boleh tengoklah apa yang requirement yang diperlukan. Tak banyak pun. Nampak je banyak tu tapi aa uh, very simple. Don't worry. Very simple je. Simple-simple je. Dan yang penting adalah Uh, ada di sebalik lukisan tu ada message ah uh, tak apalah lukis contohnya lukis bulan bulan je lepas tu ada ada burung gitu burung tengah terbang tu je lukis uh, macam uh, lukis uh, aster tapi um memang orang nampak macam hmm burung dan bulan Tak banyak elemen ah uh, message dia uh. mm message di sebalik tu uh, yang yang pelukis yang penting adalah pelukis punya perspektif tak nak dengar daripada orang lain daripada pelukis sendiri Ha kita tak akan kita akan judge apabila ha, pelukis tu dah ha, bagi tahu apakah ha, message di sebalik ha, gambar tu. Ha, kita nak tengok kita nak dengar semua aspek sains ha, dari segi hmm. apa mah dari segi sains, segi seninya, uh, estetiknya, seninya, ah, ha, ah message-nya, uh -huh. okey? Betul. Right. Okey, so siapa Jadi, yang uh, boleh? Hmm layari lah siapa-siapa ha, nak uh, layari ha, nanti kita akan bersama lah. ah ha, kita akan promote bersama-sama dengan palak online ha, Yeah. nanti kita letak logo palak online ya, Syairah, eh share ah okey boleh-boleh boleh nanti kita letak boleh, logo palak kita minta share kita minta eh <laughs> okey so siapa okay, yang pandai Pala... melukis ke uh, tak pandai melukis ke boleh join eh cuba je mm -mm, betul hmm bila buat tu si express and feeling anda tentang langit malam waktu malam macam mana apa try dapatkan emotion waktu malam tu ambil kau emotion hmm. ha. yes yang tu, yang, tu membuatkan your artwork meaningful your emotions Okay, ada dah situ website-nya. Ah. Ha. Okay. Alright. Ah, uh, jadi um, ah, uh, that's all from me. Okay. Dan That, itu daripada saya tadi. Ah, uh, dah habis lah semua topik yang eh. dah cover semua daripada expressing arts, uh, expressing night sky through arts, uh, digital drawing live dan juga tentang competition. Itu saja. <laughs> Terima kasih sangat-sangat pada kita punya Dark Sky Astro artist kerana berkongsikan Satu ilmu yang bagi kita orang ni kan benda ni Sangat menarik tau sebab dia Siapa-siapa je boleh buat Ah yes siapa, betul yang, Siapa yang ada passion untuk seni ni Orang kata ah tu lah tak perlu ada ilmu astronomi Tapi kita ada macam passion terhadap astronomi Dan nak belajar tentang astronomi nak merasakan emotional dalam uh, apa emosi lah kan uh, nak express ke emosi dengan langit ha boleh melalui tangan kita uh, so kita boleh sangat lukis lah kita tu <laughs> ha betul, betul? <laughs> Terima kasih sangat-sangat uh, apa ni Syairah daripada uh, Daskar Astro Artist. Sangat kami sangat berterima kasih uh, dan kepada semua uh, daripada awal hingga akhir terima kasih Cik Syah daripada awal tadi hmm, terima kasih, terima kasih thank you very much uh, uh Cik Dain pun terima kasih oh the hand <laughs> minta maaf <laughs> kan ni the hand. hand the hand Syahdin <laughs> <Shaline laughs> macam ni lah dia dia macam okay alright <laughs> okay uh, Super, right? <laughs> Ah, ni dah satu lagi. Saya punya baju ni pun sama. Baju ni pun adalah Ay. salah satu hasil saya. Okay, hasil saya hasil kan. Seni. Ah, hasil seni. hasil seni juga tu. tu. Suka hati je rosakkan baju. Ah. <laughs> itulah, kan ni dah canvas saya, canvas baru. Canvas tak ada tak ada tak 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 mampu beli canvas Syaira. Which, <laughs> anything telah. can be your canvas. Dinding ke, muka ah. ke, ada orang buat art dekat muka tau. Lah. Astro art dekat muka dia buat. Uh, kalau, kalau dia buat muka dia macam mana nanti Syairah? <laughs> kalau dia hantar muka dia. <laughs> <laughs> <present lagi. Ay. laughs> ah, sebulan tu tak tu nanti. Syarat dia A3. Kalau muka saiz A3 boleh lah. <laughs> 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 okay, okay, okay. Okay, uh, Puan tanya. So, uh, how do I participate? You can... I I send already the uh, link. link. I send again. You can log in into www.darkskymalaysia.com slash s r c o m p yeah okay log in there do, there's a lot of uh information on the uh competition and there's a video and also there's a form you can you see you can fill up the form but you must have your art first because you're going to send ah. yeah through the form hmm. ah, ni bukan biasa-biasa eh -biasa. okay lukis hantar biasa. biasa yeah, bukan biasa-biasa <laughs> that's why it's for adults <laughs> ada tiga hmm. judges eh tiga judges from three different aspects oh wow so <laughs> this one is going to be globally also uh, will be promoted by International Dark Sky Association. We there be post up about this soon. Alright, so kita akan mengharapkanlah lah uh, kami dapat support daripada ramai untuk kita kena meramaikan sebab ini adalah cinta pada seni dan langit. Ah gitu. Woo! Ah, My ah. favourite <laughs> okay, okay, thank you so, so much everyone. Ah, Emma <laughs> dan Chaira. Okay, terima kasih kerana uh, okay, sudi kasih mendengar bebelan Bebelan okay, saya tentang seni dan uh, ekonomi Oh tu <laughs> lah bebel lagi Taklah bebel Okay uh, jumpa lagi pada sesi seterusnya InsyaAllah kami akan update di dalam media sosial kami uh, Twitter, Instagram, Facebook Dan kami ada kami punya website yang tak siap lagi Okay Siapa-siapa uh, uh, InsyaAllah kita akan bertemu lagi pada uh, sesi akan datang Terima kasih Assalamualaikum okay, Terima kasih semua Selamat malam